We're at the mall. And guess what? We're skating rink. Mana ada boleh time zone dekat? Kau punya eh? Ha. Ah, kena pulang kan? Tak apa, kasi dia gini. Okay, thanks. Bye. Going home. Insya. We're going home with a lot of mosquito bites. Sini ni lah. Ni going home. Tengok ni. Aisyah ada kat sini. Kat sini.